bangsa Melayu pengikut Imam Mahdi lah. Bangsa Melayu merupakan antara kaum Bani Israel yang hilang lah. Nabi Adam turun kat Gunung Jerai lah. Bani Tamim itu tanah Melayu lah. Sudahlah tu. Wahai bangsaku, bangunlah dari tidur kita nyanyinya ini. Berpijaklah atas realiti. Kita nak pertahankan Islam kat negara kita ni pun cukup payah bukan main lagi. Nak uruskan sajat pun kita masih tak mampu. Lepas tu duduk angan-angan nak jadi pengikut Imam Mahdi lah. Kalau ada satu bukti yang begitu kuat tak apalah lagi. Ini tidak. Semuanya berdasarkan kepada andaian dan teori-teori yang kita buat. Daripada duk claim sana sini, lebih baik kita bagi didikan kepada orang-orang Islam di negara kita ini. Seru mereka supaya menerokai dunia sains dan teknologi kerana ia sangat bermanfaat. Tolong hentikan jadikan Islam ni sebagai bahan jenaka orang lain. Saya bukan hina bangsa saya, saya bukan hina Melayu. Tetapi saya nak sedarkan orang Melayu kita ni yang kita hidup dalam fantasi. Kita tak ada apa pun nak dibanggakan sangat. Realitinya pada hari ini, kita agak lemah. Jom kita perkasakan bangsa kita ni menerusi naratif yang berbeza.